Aduh. Ale, kena blok pula. Boleh tu. No! I see Spectre. I gotta be. Oi, nice, Mel! Selamat. Tu create apa? Aku boleh makan nak create tu. Balik tu. Eh, boleh tu? Dari-dari kau ada di mana? Eh, boleh kill ni? Nanti. Oh, mana mana dari? Apa itu? Ha. Kalau kena tu mati je tu. Yo. Function babi ni, what the fuck sel. Ah, aku guna je. Ah, apa kau? Ya Allah. Nice. Mantap. Nice one. Aduh. Allah. Enggak tempat. Tom tapi. Dominating performance. Double kill. Patut aku RP lah yang tu. Kejar. Jauh tu. Dia tu. Dia RP je. Dia. Nampak ke sial? Tak fizik dulu, aku ada blink dulu. Nak stun dulu. Okay, ada orang buat ni. Babi lah. Allah, dia ada BKB ya. Aduh, aku kena ni doh debuff. Eh, dia ada Lincoln sial. Kau buat kat siapa? Check pula. Oh, kau buat kat Storm ah. Kau buat kat Storm. Stormy. Storm yang ada Lincoln tu. Oh. Aku tadi kena ni doh debuff tu. Kundi. Kejar. Masuk. Attack. Dominating performance. Kau kena buat go sector abal. Pek dah ni. Aku ada doom ni tapi tu tak ada TP. Allahu Akbar. Aku datang. Ayah dia rabat segitiga tu. Cun. Ah, sakitnya. Eh, jaga lah. Storm datang. Storm tengah on the way. Nice one. Tak ada DP. Biar lah dia. Biar. Cuba di ward atas eh. Macam warded tu. Follow. Oh. Hai, kena kan? Stun. Haa. Attack. Haa. Next one. Oh, mampus! Dia nak ward. Nice one. Ke mana aku nak masuk ni? Aku ni. Tadi yang boleh cash lagi tu. Aku boleh buy back.
Memang nak lawan dia. Aduh. Ni lah, Yan. Eh, tak sampai. Sial. Mana eh, Storm tu? Go! Lagi! Lembak dia. Bili. Go. Eko. Tak sampai tu. Aduh. Yalla. Tuan. Hey, ya, sial ada Izul ni. Dazzle lu tu. Ha, mati ke? Tak mati dah. Ni gorang okay, pula aku menengok. Okey tak, dia tak kerja. Hei, sakitnya hati aku. Ring. Ui. Oh. Haa. Next one. Ini spectre. Oh, ramai tu. Oh, oh. Dia makin rapat. Next one. Oh, tak mati. Boleh, fikir dia sekali. Aduh, sakitnya lah. Nice. Kill. Nice one. Boleh kill. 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 Wey. Moga budak ni. Astaghfirullahaladzim. Aku lupa si aku dah echo. Sialah. Dia tak ada mana tu. Boleh tu kill. Dazzle. Dazzle lah. Uninstall je, man. Sorry tu. Sialah. Uninstall, man. Okay. Eh, ni tu. Oh, dia punya clone. I shall find them. Bapak bug sial. Oh, senang ke nak tahu siapa dia yang mana? Oh, nice. Go. Lawan. Haa, ada bug tu. Allahu Akbar, macam mana aku boleh tak attack? Oh, nice. Aku undi, main babi lah. Oh, itu oh, mati tu. Cun. Roshan. Wow. Oi, what the fuck? Nice. Steve! Aku nak. Ah! Nice man. Easy. Nampak tak? Moment. Nice. Mak ai dua-dua sekali eh. Okay.
Ah! Mana tu? Boleh. Oi. Ah! Kau ingat tak besar after shot aku, sial. Eh, mana? Fuck. Apa tu ni? Guys. No. Oh, no.